Lima hadis sahih, lima kumpulan yang bila buat amalan ni, Allah haramkan tubuh mereka daripada neraka. Allah haramkan tubuh dia daripada neraka sekiranya dia mati dan pada hari itu dia melakukan amalan semua. Ada lima kumpulan, lima amalan, sesiapa yang melakukan amalan itu salah satu, kemudian dia mati pada hari itu, Allah haramkan tubuhnya daripada neraka. Kalau neraka sentuh pun tidak membakar. Nombor satu, sesiapa yang melaksanakan solat lima waktu dengan wuduk yang elok dan jaga waktu, dengan rokok dan sujud yang sempurna. Tuan-tuan, Nabi tak sebut tahajud 80 rakaat. Nabi tak sebut duha 12 rakaat. Nabi kata siapa yang mampu menjaga semayang lima waktu. Nombor dua, yang ni lagi orang tak buat, sesiapa yang boleh beristiqamah, kata Rasulullah, solat sunat 4 rakaat sebelum zuhur dan solat sunat 4 rakaat selepas zuhur, diharamkan dia, orang yang buat tadi ni, daripada neraka. Nombor tiga, yang ni macam nombor satu tadi, Nabi kata sesiapa yang boleh menjaga dengan baik solat sebelum terbit fajar dan solat sebelum terbenam matahari, iaitu kata para ulama subuh dan asar, jaga dua solat. Nabi sebut dua semayang tu yang paling orang tak boleh jaga. Subuh sebab apa? Bangun lewat. Asar sebab balik kerja nanti. Dan nombor empat, sesiapa yang boleh solat sunat setiap hari 12 rakaat, Allah mengharamkan laginya daripada 12 rakaat solat sunat, termasuk yang selepas maghrib, solat ba'diyah, qabliyah tu, termasuk duha, witir. Yang terakhir, apabila sampai masa Allah menurunkan rahmat kepada sebahagian penduduk neraka yang masih mempunyai kalimah la ilaha illallah, yang berbaki iman la ilaha illallah dalam hati dia. Contoh yang saya ambil ni, lima ibadat yang Nabi sebut yang mengharamkan tubuh orang tu daripada jilatan api neraka.